Geng, konspirasi Illuminati part 2 geng, let's go. Kalau tai bau busuk, kenapa tai hidung tak busuk? Kenapa lepas bangun tidur ada tai mata sedangkan tak ada jubur kat situ? Hafiz ya. Kalau racun dah expired, jangan minum, nanti sakit perut. Aduh, macam mana nak betulkan ni? Kenapa ada ibu negara tapi tak ada ayah negara? Prince Meat keluar video baru. Kalau ular patuk kita, kita ada masa 5 minit je untuk hidup. Kalau ular tu patuk kita lagi, tambah lagi 5 minit. Jadi dia kena berterusan lah patuk yang tu. Geng, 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 iklan geng. Jadi kalau korang nak cari produk untuk rawat rabun mata tu, boleh gunakan produk iCare ni. Boleh beli dekat Instagram Zain Solutions. Okay, macam-macam free gift dia kasih. Ada antaranya, dia kasih ni face mask. Ni ada dia bagi sekali jam guys. Beli produk rabun mata dapat jam. Memang tak boleh belah geng. Apa tunggu lagi? Pergi beli dekat Zain Solutions ataupun swipe up saja. Kenapa buntut hitam sedangkan tak kena cahaya matahari? Skodeng buntut aku eh? Movie cast tu sebenarnya diorang tak racing kereta. Diorang cuma lumba lari je. Betul ke kalau playboy kahwin dengan playgirl nanti dapat anak playstore? Kenapa potong nadi mati tapi potong tangan tak mati? Wih, ini betul-betul ni. Wih, bapak dia. Kalau matahari mencahayai bumi, kenapa alam semesta gelap? Smoke Christmas trees.